Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Terima kasih kerana anda mendengarkan kami iradio.oum.edu.my. Dan pastinya pagi ini pertemuan Fatin di sini bermula jam 10.30 pagi hingga 11.30 pagi bersama dengan dua tetamu undangan Fatin pada pagi ini, iaitu Profesor yang berbahagia Profesor Dr. Mansor Fazil, Naib Presiden Kanan OUM, dan juga seorang lagi iaitu Ketua Pustakawan daripada Perpustakaan Digital Tan Sri Dr. Abdullah Sanusi, iaitu Encik Suhaimi Jamaluddin. Assalamualaikum Prof dan juga Encik Suhaimi pagi ini. Waalaikumsalam. Harap sihat ya. Alhamdulillah. Okey, dan hari ini kita nak kongsikan sedikit tentang penggunaan perpustakaan kepada pelajar kita terutamanya. Mungkin dimulakan dengan Cik Suhaimi dahulu untuk berkongsi sedikit berkenaan dengan kemudahan yang disediakan oleh pihak library. Silakan. Okey, terima kasih kepada Konti iRadio OUM. Okey, pertama sekali saya ucapkan banyak terima kasih kepada DJ kita iaitu saudari Fatin. Okey, untuk makluman pendengar semua, pihak perpustakaan menyediakan beberapa kemudahan lah, terutamanya kemudahan seperti mengakses kita punya e-books dan juga e-journal, dan juga pinjaman untuk bahan bercetak. Mungkin untuk makluman pendengar, kita akan kongsikan juga jumlah koleksi kita. Untuk setakat ini, pihak perpustakaan digital OUM menyediakan koleksi bercetak lebih kurang 76 judul ya, bercetak. Untuk koleksi e-books, ini kita punya main lah, ataupun core kita, ada lebih kurang 32 database yang kita sediakan, online boleh diakses. Dan juga untuk e-books sahaja kita ada 119,007 judul. Itu memang boleh diakses, memang banyaklah menerusi kita, portal kita ya. Okey, mungkin boleh yang berbahagia Prof berkongsikan sikit mungkin bentuk perkhidmatan yang disediakan oleh library kita. Banyak tu, beratus-ratus ribu ni Prof, database ada ni. Terima kasih Fatin. Sebagai sebuah universiti, kita rasa perkhidmatan perpustakaan amatlah penting, dan memandangkan kita adalah sebuah universiti yang beroperasi secara open and distant learning, bentuk perpustakaan yang paling sesuai, paling praktikal sekali ialah perpustakaan digital. Saudara Suhaimi telah beritahu tadi, kita ada banyak database. Dalam database ini kita ada e-books, e-journal dan sebagainya. Dan pihak universiti telah membelanjakan wang yang agak banyak untuk subscribe kepada database ini. Dan adalah menjadi harapan kita lah, pelajar kita, tutor kita, juga staff-staff kita akan akses bahan-bahan yang ada di situ. Antara perkhidmatan ataupun kemudahan yang disediakan, pertama sekali ialah kemudahan untuk pinjam buku. Ini agak unik untuk perpustakaan kita. Pelajar tidak perlu berjumpa dengan ahli perpustakaan untuk pinjam buku. Dia punya ambil buku, letakkan kad dia di bawah mesin itu, kemudian kita akan cetakkan bukti yang dia pinjam, kemudian dia boleh bawa keluar terus. Dan untuk nak pulang buku juga tak payah jumpa dengan ahli perpustakaan kita, pulang terus melalui Dropbox. Very convenient. Seterusnya ialah perkhidmatan untuk akses e-book dan e-journal secara online. Ini juga percuma kepada pengguna yang berdaftar. Dia perlu ada username and password, dan untuk setengah-setengah what we call database, dia perlu download some application lah. Kalau library, dia nak library reader, kalau 24/7 tak perlu, dan saya rasa apa yang pengguna perlu ada ialah akses kepada internet yang agak baik. Sekiranya akses ke broadband tu bagus dan cepat saja kita boleh akses. Selain daripada akses e-book, e-journal, pengguna juga boleh mencetak apa yang dapat di skrin, mungkin 2-3 muka surat sekali lah. Dan pengguna juga boleh search terus kepada relevant section dalam book atau journal itu yang berkaitan, jadi tak perlu buang banyak masa lah. Seterusnya, kita juga ada sediakan perkhidmatan pinjaman antara perpustakaan. Kadangkala bahan yang diperlukan oleh pengguna kita itu tak ada dalam koleksi kita. Kalau tak ada, kita boleh, pihak perpustakaan boleh bantu untuk pinjam, buat pinjaman antara perpustakaan. OUM, kita adalah ahli perpun, jadi kita layak boleh buat pinjaman antara perpustakaan. Dan saya mengikut rekod kita, ramai juga pengguna kita yang menggunakan perkhidmatan ini.
Ini percuma kan, ya? Percuma. Percuma. Cuma bagi tahu je buku apa. Ya? Bagi tahu buku apa ndak, kita sediakan, kita uruskan. Seterusnya kita ada juga sediakan perkhidmatan pembekalan dokumen delivery, ya, disediakan Dewan. Dan satu lagi perkhidmatan yang terbaru ialah aplikasi mobile ini, di mana pengguna boleh akses kita punya perpustakaan dan melalui akses itu dapat capai e-book dan e-journal melalui dia punya mobile equipment. Dia boleh guna mana-mana iPad ke, handphone ke, Samsung punya tablet ke, Android punya tablet ke, apa-apa pun senang saja. But I think the key ataupun kuncinya ialah dia perlu ada akses kepada internet yang baik. Kalau dia ada Dewan, dia boleh akses semuanya. Apa-apa pun boleh dilakukan, ya. Lagi satu yang saya nak maklumkan kepada pengguna ataupun pendengar kita di sana ialah ada banyak knowledge dalam library kita itu hanya menanti pengguna untuk akses saja. Dan kita welcome pengguna untuk datang, akses, explore dan tingkatkan kemahiran mereka, right? Dan kita juga ada sediakan perkhidmatan untuk bantu dia. Saya akan mungkin elaborate in the next question. Okay, terima kasih kepada Prof dan juga Cik Saimi. Kita akan berhenti rehat seketika dengan penjelasan yang panjang lebar berkenaan dengan kemudahan dan perkhidmatan daripada library. Okay, dan kita berhibur dulu dengan lagu ini. Jangan ke mana-mana, kena terus saja mendengarkan kami di Radio OUM yang tak asing minda anda. Terima kasih kerana anda masih lagi setia mendengarkan kami di sini. Dan bersama dengan Fatin, dua orang tetamu yang istimewa pada pagi ini. Dan kita udara sehingga jam 11 pagi nanti dalam segmen e-library. Okey, dan hari ini mungkin untuk anda baru saja mendengar, kita ada ketua perpustakaan kita iaitu Encik Suhaimi Jamaluddin dan juga yang berbahagia Prof. Dr. Mansur Fazli iaitu Naib Presiden Kanan OUM. Okey Prof, mungkin boleh kita kongsikan bersama dengan pendengar kita berkenaan apakah usaha-usaha ataupun kaedah yang dijalankan oleh pihak perpustakaan di dalam membantu pelajar kita mengoptimumkan penggunaan perkhidmatan perpustakaan. Mungkin boleh Prof kongsikan sedikit, silakan. Terima kasih Tuan. Kita sentiasa berusaha untuk mengoptimumkan penggunaan perpustakaan ini, memandangkan kita telah belanja banyak wang untuk melanggan database-database tersebut. Antara usaha-usaha yang kita lakukan pada masa ini ialah, pertama sekali, kita menambah dan memperluaskan bengkel kemahiran maklumat, information skill workshop ke semua pusat-pusat pembelajaran bagi menarik minat pelajar untuk mengakses pangkalan data e-book, e-journal secara online. Dan daripada apa yang kita dapati, ramai pelajar yang hadir semasa sesi bengkel tersebut dan kita rasa mereka akan menggunakan kemahiran yang diperolehi semasa bengkel dan secara tak langsung akan menambahkan lagi bilangan pengguna yang akses buku-buku kita. Kita juga mengadakan klinik maklumat perpustakaan bagi menunjuk ajar kepada pelajar secara hands-on. Ini important, secara hands-on kepada pelajar supaya mereka lebih confident lagi untuk menggunakan kemudahan yang ada di perpustakaan digital. Kita juga mewujudkan podcasting perpustakaan bagi memberi panduan kepada pelajar untuk akses database yang dia boleh muat turun melalui portal perpustakaan. Di samping itu, perpustakaan juga telah menghantar email. Yang ini penting, untuk semester ini kita hantar email serta SMS kepada pelajar-pelajar, terutama sekali kepada pelajar-pelajar yang baru mendaftar mengenai panduan dan cara bagaimana nak akses pangkalan data tersebut. Untuk create awareness, kita juga akan menyediakan beberapa poster baru serta flyer. Dan poster-posternya kita akan hantar ke semua pusat pembelajaran. Dan flyer ataupun simple booklet kita akan beri kepada setiap pelajar lah. Dalam itu ada banyak maklumat, antaranya cara nak akses e-books dan juga telefon ataupun email-email yang penting. Yang mungkin student boleh guna pakailah untuk mengetahui dengan lebih lanjut. Kita rasa dengan adanya poster, create awareness dengan ada that booklet itu lah, dia akan sentiasa akses maklumat yang ada dalam perpustakaan digital kita.
Mungkin sedikit tambahan daripada Ketua Persatuan kita, Cik Saimi. Okey, di samping seperti mana yang Prof dah nyatakan tadi berkaitan dengan kemudahan yang kita sediakan. Okey, kita di pihak perpustakaan juga untuk pengetahuan pada pengguna, mungkin dari segi kita nak tambahkan ataupun kita nak optimumkan kita punya penggunaan penggunaan tu, kita cuba sedari upayalah untuk especially dalam kita punya bengkel, bengkel kemahiran belajar yang disediakan oleh pihak pusat pembelajaran, untuk menggalakkan pengguna tu kita sediakan semua ni lah. Dan mungkin untuk makluman pendengar juga, pihak perpustakaan mengikut statistik lah yang kita dah dapat daripada portal, daripada statistik yang kita sediakan. Okey, yang telah mengakses ataupun melayari portal perpustakaan daripada Januari hingga April tahun ni, okey, pengguna ni adalah seramai 150,860 orang, ataupun 60 pengguna lah. Okey, itu adalah keseluruhan. Jadi pengguna yang tidak berulang, ini yang kita nak ambil lah statistik yang terkini. Pengguna yang tidak berulang maksudnya pengguna yang pertama kali selepas kita tengok kita buat awareness ni. Okey, pengguna meningkat iaitu sebanyak 74,323. Ini pengguna baru. Ini pengguna baru. Pengguna baru. Maksudnya yang semakin meningkat. Mana lah. Semakin meningkat. InsyaAllah kita akan cubalah yang sedaya yang mungkin, insyaAllah. Okey, itu mungkin untuk makluman pengguna. Okey, mungkin pada pendapat Prof bagaimanakah tahap penggunaan pelajar OUM terhadap data-data base yang ada di perpustakaan? Adakah sudah cukup ramai pelajar yang menggunakan atau macam mana? Saya rasa ada masih lagi ruang untuk kita mempertingkatkan kadar penggunaan ini. Walau bagaimanapun sekiranya kita bandingkan dengan kadar penggunaan di IPTA-IPTA yang lain, kadar kita ni antara nombor satu ataupun nombor dua. So kita agak banggalah dengan status tersebut. Walau bagaimanapun, saya rasa masih lagi banyak, ada banyak ruang untuk lebih ramai pengguna menggunakannya. Kita di perpustakaan mencari beberapa, mengenal pasti beberapa strategi bagaimana kita boleh tingkatkan. Antaranya ialah awareness campaign. Satu lagi, kita rasa perhaps dalam modul itu kita patut letak cara nak guna, cara nak akses ni. Dan kita juga akan memperkemaskinikan website library itu agak supaya dia agak senang. Nak akses. Senang untuk diakses. Kalau senang, then lebih ramai pengguna. Lebih ramai pengguna lebih bagus daripada kita. Dan juga kita pastikan dengan vendor kita ada buku-buku yang ada itu current, up to date, relevant dan so on lah apabila dia masuk akses nanti. Itu dia berkenaan dengan tahap penggunaan yang pelajar OUM terhadap database yang ada di dalam pihak di library sendiri. Dan diharapkan pendengar ataupun pelajar di luar sana menggunakan database yang telah disediakan ini. Okey, dan kita berhenti rehat seketika. Kita akan kembali lagi selepas ini. Jangan ke mana-mana. Kita terus setia mendengarkan di IRD OUM Rentasi Minda Anda. Bertemu lagi dalam segmen e-library pagi ini 10.30 pagi hingga 11.30 pagi nanti. Okey, dan bersama dengan Fatin dan juga yang berbahagia Profesor Dr. Mansur Fazil dan juga Encik Suhaimi Jamaluddin. Jadi kita teruskan segmen kita pagi ini, Encik Suhaimi dan juga Prof. Mungkin Encik Suhaimi boleh kongsikan salah satu usaha yang tadi Prof dah beritahu yang berkenaan dengan bengkel kemahiran maklumat ataupun kita panggilkan ISW. Jadi mungkin boleh Encik Suhaimi kongsikan dengan lebih lanjut kepada pendengar kita, apakah sebenarnya bengkel ini dan adakah ia terbuka kepada pelajar atau orang lain pun nak join sekali? Boleh ke? Silakan Encik Suhaimi. Untuk makluman pendengar semua ataupun pengguna perpustakaan, information skill workshop ni ataupun bengkel kemahiran maklumat ni kita terbuka kepada semua pengguna perpustakaan yang berdaftar dengan OUM lah. Dengan erti kata lain, terbuka kepada pelajar, facilitator, tutor dan juga kaki tangan OUM sendirilah. So bengkel ni tidak dikenakan apa-apa bayaran. Dan kita akan menjalankan kaedah secara hands on, iaitu menunjuk cara penggunaan yang tepat dan juga betul lah. Dan kaedahnya kita akan secepat yang mungkin dan juga setepat yang mungkin. Jadi penggunaannya tu biasanya kita akan menjalankan bengkel ni di makmal komputer. Dan dia ada tarikh-tarikh dan juga pemilihan pusat pembelajaran tertentu lah. Seperti mana untuk makluman pendengar semua, terutamanya kepada pelajar-pelajar kita yang berada di
Pusat Pembelajaran Negeri Sembilan. Mm-hmm. Kita akan adakan bengkel tersebut pada hujung minggu ini, iaitu pada hari Ahad. Mm-hmm. Dan pengguna ataupun pendengar-pendengar kita, terutamanya pelajar di Pusat Pembelajaran Kota Kinabalu, mm-hmm. kita akan menjalankan bengkel tersebut pada hari Sabtu dan Ahad hujung minggu ni lah. Mm-hmm. Dan yang terakhir sekali, pada hujung minggu ni juga kita akan menjalankan bengkel ni di Pusat Pembelajaran Shah Alam, iaitu pada hari Ahad. Mm-hmm. Jadi datanglah beramai-ramai, mm-hmm. Supaya tuan-tuan ataupun pengguna-pengguna kita, terutama pelajar-pelajar, mm-hmm. tak kira lah baru ataupun lama, mm-hmm. dapat mengetahui dengan lebih mendalam lagi, mm-hmm. penggunaan ataupun cara-cara yang tepat untuk mengakses pengkalan data e-books dan juga e-journal perpustakaan. Pelajar baru atau pelajar lama boleh import ya? Ya, boleh import. Tak ada masalah. Mm-hmm. Kita terbuka kepada semua. Mm-hmm. Okey, mungkin boleh kongsikan dengan lebih lanjut Encik Suhaimi berkenaan dengan bagaimana dengan pelajar OUM yang datang ke perpustakaan untuk mendapatkan bantuan tentang penggunaan perpustakaan. Adakah mereka perlu mendaftar untuk menghadiri ISW juga? Okey. Sekiranya pengguna ataupun pelajar-pelajar yang datang secara sendiri ke perpustakaan, mm-hmm. perpustakaan, mm-hmm. kita gunakan kaedah ataupun kita panggil klinik maklumat perpustakaan. Mm-hmm. Yang kat sini kita akan bantu pengguna kita secara in person ataupun persorangan. Mm-hmm. So pustakawan yang bertugas akan bantu secara terus pengguna tersebut, mm-hmm. terutamanya pelajar-pelajar postgraduate kita ataupun pelajar pasca sarjana kita, iaitu masters dan juga PhD. Kita akan terus bantu pelajar ini di PC cara mengakses yang betul. Adakah ini untuk library di Lembah Kelang saja atau sekarang ni kita dah expand untuk pelajar di pusat pembelajaran, mm-hmm. tapi yang kita dah start sekarang ni atau kita mulakan sekarang di pusat pembelajaran di Lembah Kelang lah. Pelajar-pelajar boleh datang terus ke perpustakaan utama kita di Jalan Tun Ismail. Sekiranya mempunyai sebarang masalah, boleh terus saja tanya. Mungkin ada yang belum pening tu Cik Zami, kita boleh bantu lah. Pusat kawan kita boleh bantu dengan dekat situ ya. Okey, mungkin boleh Cik Zami terangkan lagi berkenaan bagaimana jika pelajar kita tu jauh lah daripada perpustakaan ataupun tidak sempat untuk menghadiri ISW, adakah kita sediakan panduan lain yang mungkin boleh mereka dapat daripada library sendiri? Ini inisiatif yang telah kita sediakan untuk pelajar-pelajar kita. Mungkin yang tadi Prof dah maklumkan, kita adakan podcasting. Okey, podcasting ni kita gunakan ataupun kita guna platform, kita letakkan user guide ataupun panduan kepada pelajar-pelajar untuk mengakses secara online. So pelajar-pelajar boleh muat turun panduan ni melalui portal yang kita sediakan, portal perpustakaan. Jadi dia boleh akses setelah dia download ataupun dia muat turun kita punya user guide tersebut, dia boleh akses secara offline. So step by step atau panduan boleh belajar sendiri, maksudnya dia boleh tengok panduan tu, langkah-langkah macam mana. So umpamanya kalau dia nak mengakses e-book, lepas dia login, dia buat apa dan sebagainya, itu adalah panduan lah untuk dia. Okey, mungkin Prof boleh Prof mewawarkan dengan lanjut lagi tentang bengkel kita ISW. Mungkin nak apa ni, beritahu sedikit pesanan kepada student kita supaya datang ramai-ramai. Silakan Prof. Thank you Fatin. Saya rasa pihak perpustakaan menyediakan bengkel tersebut di seluruh negara, dan tempoh ataupun jadualnya ada dalam portal perpustakaan sendiri. Memandangkan seramai lagi pelajar-pelajar di sana yang tidak tahu bagaimana nak akses e-book, e-journal dan sebagainya, maka saya mencadangkan mereka hadirkan ke sesi bengkel ini. Dan saya percaya selepas mereka hadir sesi bengkel itu, cara nak akses perpustakaan akan menjadi satu cara yang mudah. Dan mereka dapat mempertingkatkan lagi tahap pencapaian mereka semasa belajar di OUM. Dan kita di unit perpustakaan lah, sentiasa mengalu-alukan pelajar, tutor, staff semua lah, untuk hadir. Dan selain daripada akses perpustakaan, apa-apa kemuskilan yang beliau ada berkaitan dengan perpustakaan, kita boleh berkongsi semasa mereka hadir di sana. Jadi Cik Rami, pada pelajar yang mungkin tak pernah lagi menghadiri ISW, mungkin boleh request pada pengarah diorang untuk adakan bengkel ni? Macam mana? Untuk request ataupun mohon berkaitan dengan bengkel tersebut, pelajar-pelajar tersebut boleh berhubung terus dengan pengarah, menyatakan bila mungkin dia boleh arrangekan untuk conduct session. Sebagai contohnya, mungkin dia boleh
apa nama combine dia punya group dalam 30 orang. Kita akan pergi untuk hands on training insyaAllah. So kita akan pergi. Kita akan pergi dan kita akan bagi bantuan insyaAllah. Okey, kita berhenti dah seketika setelah kita mengetahui apa itu ISW. Jadi pada mereka pelajar di Negeri Sembilan, juga di Kota Kinabalu, jangan lupa untuk menghadiri bengkel ini. Jadi jangan ke mana-mana, kena terus setia mendengarkan kami di iRadio UM. Radio OUM Merentasi Minda, anda terima kasih kerana anda masih lagi setia mendengarkan iRadio ketiga ini, dan tentunya bersama dengan Fatin, Encik Suhaimi dan juga Prof. Mansur pada pagi yang indah ini. Okey, Encik Suhaimi, mungkin boleh Encik Suhaimi kongsikan dengan kita sekiranya ada pertanyaan daripada student ataupun aduan berkaitan dengan perkhidmatan pusakaan, kat mana ni kita nak cari, apa kaedahnya? Okey, Encik Suhaimi boleh terangkan. Okey, kepada pelajar-pelajar kita yang sekiranya ingin membuat pertanyaan ataupun ingin memberi pendapat ataupun ingin berinteraksi dengan pustakawan ataupun kaki tangan pustakaan, pihak pelajar-pelajar kita boleh menghubungi perpustakaan di nombor telefon 0327732135. Itu kita punya perpustakaan general number ataupun talian utama kita. Dan ataupun boleh email kepada kita di library@oum.edu.my. Dan pihak perpustakaan turut menyediakan satu platform untuk chatting. Kita letakkan tu live chat untuk pengguna-pengguna kita boleh berinteraksi secara terus dengan pustakawan. Kita akan sediakan sekurang-kurangnya 2 orang pustakawan kita yang perlu monitor untuk live chat, menjawab segala soalannya. Sebab kita dah availablekan live chat ni. Sebab pengguna kita secara percumalah dia boleh terus menggunakan bertanya melalui live chat. Dan juga kita adakan platform OD Library di dalam MyVLE kita, online community. Jadi pengguna-pengguna, terutama pelajar-pelajar kita, boleh meletakkan pertanyaan ataupun forum di OD Library tersebut. Dan juga platform-platform yang percuma yang kita guna ataupun kita namakan Library 2.0, iaitu kita sediakan di blog perpustakaan dan juga Facebook Library ataupun Facebook perpustakaan. Ataupun pengguna rasa nak berinteraksi secara terus dengan pustakawan, boleh datang terus ke perpustakaan, nak berkenalan nak bertemu dengan siapa, boleh datang terus ke perpustakaan digital OUM di jalan Tun Ismail, iaitu di kampus Hindu kita. Okey, terima kasih kepada Encik Suhaimi dah menerangkan dengan lebih, dengan panjang lebar berkenaan dengan apakah saluran yang boleh digunakan. Banyak di situ Encik Suhaimi yang boleh kita gunakan. Kalau malu nak bagi email, boleh call terus, okey, boleh chat terus. Okey, mungkin boleh Prof kongsikan sedikit harapan yang berbahagi Prof, terutamanya kepada pelajar OUM untuk menggunakan perkhidmatan perusahaan digital kita. Silakan Prof. Terima kasih Fatin. Sebagai pelajar yang menuntut di sebuah universiti, objektif utama kita ialah untuk mendapat pengetahuan. Dan dia ada banyak saluran-saluran untuk mendapat pengetahuan, dengan membaca modul, dengan menghadiri diri ke sesi face-to-face tutorial, dengan berinteraksi secara online through MyVLE. Dan salah satu saluran yang paling besar di mana pengetahuan ini boleh diperolehi ialah dengan mengakses perpustakaan digital. Dan bahan-bahan yang ada dalam perpustakaan digital kita ni current, up to date dan relevant. So saya adalah menjadi harapan saya agar pelajar-pelajar ini dapat mengguna perpustakaan digital sebaik yang mungkin. Dan saya percaya dengan menggunakan perpustakaan digital, pelajar dapat meningkatkan lagi pencapaian mereka semasa menduduki peperiksaan nanti. Dan saya percaya juga lah dengan mengakses kepada maklumat-maklumat terkini lah, pelajar-pelajar kita akan menjadi seorang manusia yang ada pengalaman pengetahuan terkini dan dapat memberi perkhidmatan yang terbaik apabila lulus daripada universiti nanti. InsyaAllah. Terima kasih kepada Prof kerana sudah hadir ke konti kita, dan juga kepada Encik Suhaimi sudah hadir pada konti ini berkongsi tentang perkhidmatan yang disediakan oleh pihak Library. Terima kasih Fatin. Okay. Dan untuk anda semua di luar sana, jangan ke mana-mana, kena terus setia mendengarkan kami di iRadio kerana banyak lagi segmen yang menarik menanti anda selepas ini. Kita jumpa lagi insya-Allah. Assalamualaikum.